Lalu pada depan kalau bisa nggak. Tadi cikgu ambil gambar eh. Wah, kalau cikgu boleh. Thank you.
ada deh. Tapi ini udah ada. Thank you.
Masit. Masit. Ambil. Ambil.
di kategori pasukan badan beruniform sekolah rendah perempuan tempat kelima. Mohon kepada semua peserta ikrar untuk sila-sila bergambar. Mana tahu lepas bergambar hari Isnin cuti. Okey. Tapi esok confirm cuti. Okey. Esok confirm gigit. Cuti. Isnin tidak pasti. Ayo, genda sikit, genda sikit. Okey. Nombor tiga, nombor tiga. Nombor tiga. Jadi kat tu kita menang.